Okay, saya Rosana Roslan. Okay, sebelum ni saya memang berminat dalam bisnes lah. Okay, so saya cari-cari barang yang untuk bisnes. Sebelum ni saya meniaga, saya freelance graphic designer. Okay, lepas tu saya berminat, selepas saya ikut kelas Borong China ni, saya jual baju tidur. Nampak baju belakang ni kan? Saya jual baju tidur macam tu lah. Okay, sampai sekarang. Dan sampai sekarang saya still di stok lagi lah baju-baju yang saya still jual lagi, dan saya still lagi menggunakan khidmat MyWow lagi lah untuk restock barang lagi. Okay, sebelum ni saya tak buat bisnes lagi. Saya buat bisnes hanya freelance sahajalah. Okay, lepas tu saya memang berminat untuk jual-jual barang ni dan beli barang daripada China tu. So, sebelum saya menyertai program ni, saya memang tak jual lah. Saya tak jual baju-baju ni lah. Lepas saya join kelas Borong China tu, terus saya baru je saya jual baju tidur tu. Baru saya buat bisnes tu lah. Okay, impak dia. Impak dia ialah saya boleh belajar lagi lah. Maksudnya saya macam ada juga saya compare antara barang-barang daripada platform lain. Contohnya macam Shopee ataupun Lazada kan. So saya comparekan dengan 166 punya website. So 166 memang lagi murah lah sebab kita memang dapat terus daripada sana kan. Okay, so impak dekat situ saya boleh go further lah. Maksudnya bisnes saya boleh go further lagi. Jauh lagi. Maksudnya kalau saya nak beli borong pun boleh pergi lagi banyak. Daripada saya beli dekat Shopee ke daripada yang lain-lain punya platform lah. Macam tu lah. Kalau dari segi restock tu kita akan buat setiap bulan. Sebab saya setiap kali saya akan restock tu, saya restock banyak lah. Saya akan restock banyak sekali. Kalau saya sikit-sikit kan, kalau China kan memang lambat sikit kan. Kalau kita nak shipping sebab saya pakai by sea kan. So kita akan restock banyak-banyak dulu. Baru dah habis baru kita, setiap minggu tak ada lah. Maksudnya setiap bulan tu ada je. Kita restock macam tu lah. Okay, bagi saya, saya sangat berterima kasih kepada TMB Ilsa sebab menganjurkan program yang sangat-sangat bermanfaat ni. Bagi yang baru nak join, korang memang kena join. So, memang have fun. Memang kita tak ada boring langsung pun kelas ni sepanjang 3 hari. Saya mengikuti kelas ni memang seronok gila. Okay, memang seronok sangat. Okay, so terima kasih lagi sekali kepada TMB Ilsa sebab taja program ni.